Itulah sebabnya satu ketika dulu, sewaktu Perdana Menteri kita yang sekarang ni jadi Menteri Pendidikan dahulu, ada cadangan mengatakan bahawa sekolah nak buat 8 sampai 5. Saya antara orang yang menyokong. Walaupun bunyi macam, gila kau nak kerja 8-5. Tapi sekarang pun saya kerja 8-5 juga. Kenapa saya menyokong 8-5? Waktu di sekolah 8-5, sebab yang pertama sekali saya takkan gopoh untuk datang ke sekolah. Ya, kalau masuk 7.20, 6.50 dah kena start kereta. Bawa kereta dah macam Karanjit Singh. Bawa kereta laju gila, tak ingat sebab jarak saya, jarak daripada rumah ke sekolah memerlukan masa 20 minit memandu. Kalau terlambat sikit memanglah dah tak ingatlah, lantaklah babi melintas ke, landak melintas ke, orang melintas ke, hantu melintas ke, semua saya langgar. Jadi kalau kata kita mula daripada pukul 8 sampai pukul 5, jadi semua benda kita boleh laksanakan, termasuklah mesyuarat. Ini kan kita dah dalam keadaan letih sebab kita dah kompres waktu mengajar, lepas tu mesyuarat pula start pukul 2, lepas tu habis 4.30. Apa bezanya? Lepas tu hari Rabu kena datang buat co-curriculum. Lepas tu nanti hari bila latihan sukan kan kena datang hari-hari. Apa bezanya? Tak ada bezanya. Dan lagi satu, pada pandangan saya itu adalah waktu yang optimum bahawasanya guru besar boleh memanfaatkan waktu tu untuk cikgu-cikgu. Jadi cikgu-cikgu tak perlu bawa kerja balik rumah. Tak adanya cikgu yang tak bawa balik kerja kat rumah. Tak ada. Kalau ada cikgu yang boleh buat macam tu, semua kerja ditinggalkan, hanya sedikit je bilangannya. Kalau mungkin dalam 100 tu, mungkin ada 2-3 orang yang memang tinggal kerja di sekolah. Mesti bawa balik kerja ke rumah.